Oh lain. Ah okey okey cerita cerita. Okey cerita cerita. Dah tu. Okey. Kami di SMP Pendidikan Malaysia mendaftar di bawah pakaian yang maksudnya Jabatan Penyakuci. Kami memberi bantuan awalan kepada pelajar-pelajar yang tak mendapat tempat ke IPTA ataupun pelajar lepasan Penyakuci yang nak sama belajar ke Kolej Kemahiran, boleh berdaftar di bawah IPM sebab kita akan bagi bantuan awalan. Okey, nak daftar senang je, boleh pergi website kami www.ypn.edu.my ataupun boleh hubungi kami melalui Facebook dan juga kita ada hotline number. Kalau boleh tengok kat sini, kita ada hotline number kita. Sini. Okey, ni hotline kita. So boleh call, kita ada counselor yang akan membantu. Sebab jangan anggap tak pergi IPTA tak boleh berjaya. Kita boleh bagi bantuan kepada semua. Okey. Thank you.